Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar saudara-saudara semua, saudara-saudara yang ada di Nusantara ini, termasuk Malaysia, Selatan Thailand, Brunei dan Singapura, selain dari Nusantara Indonesia. Okey, saya perhatikan di dalam social media banyak komen-komen antara negara, terutama antara Malaysia dan Indonesia. Dan bagi saya kebanyakan yang buat komen-komen buruk, yang konsisten tentang isu tarian, tentang isu bola sepak atau sepak bola, tentang budaya, tentang makanan. Orang-orang yang sama, mereka punya blog yang banyak. Mereka bergaduh sesama sendiri. Dan kita sebagai orang awam terbawa-bawa kerana kita ni cintakan perdamaian. Banyak orang yang mempunyai critical thinking. Jadi seolah-olahnya yang bergaduh tu, Malaysia dengan Indonesia kurang hajar. Nasi, rendang. Rendang milik Indonesia. Tarian pendek itu Indonesia punya. Jangan sekali-kali. Yang sebenarnya semua ini settingan, di set up oleh, di Indonesia ada istilah yang terkenal namanya Sara Center atau Sara Sen. Okey. Ini adalah satu cara untuk membuat orang-orang bergaduh. Jadi kenapa kita harus bergaduh? Kenapa kita kena bergaduh atau kenapa kita dilaga-lagakan? Dulu, zaman Majapahit, zaman Sriwijaya, zaman keagungan Kesultanan Melaka, apa yang dimanfaatkan? Perdagangan rempah-rempah dan kepenguasaan Selat Melaka. Selat Melaka itu adalah choking point. Ya, sekiranya Malaysia dengan Indonesia tu akrab, semuanya compact, kita boleh kontrol Selat Melaka secara total. Dan kapal-kapal dagang besar seperti dari Jepun, dari China, dari Eropah, dari Amerika, kapal-kapal Navy atau naval vessel yang nak melalui Selat Melaka, kita boleh adakan syarat-syarat. Okey. Ini yang kuasa-kuasa besar tidak mahu benda ni berlaku. Maka mereka, kuasa-kuasa besar ni adalah the globalist elite, orang-orang yang berdagang secara besar-besaran, orang-orang yang memanfaatkan Selat Melaka. Dia berancang dari dulu untuk membuat Malaysia dan Indonesia terus bergaduh supaya Selat Melaka itu aman, semua orang boleh guna. Kita terus bergaduh, tidak suka antara satu dengan lain atau berwaspada terhadap satu dengan lain, maka tidak ada kekompakan dan Selat Melaka terus tidak dikuasai oleh kita bersama. Okey, itu satu poin. Nombor dua, perdagangan yang seringnya dimenangkan oleh kuasa-kuasa besar atau barat atau globalist. The globalist products. Berapa banyak globalist produk yang ada di pasaran kita. Dia akan terus melakukan apa cara untuk produk-produk mereka tidak terganggu. Okey. Dari Indonesia ada banyak produk-produk yang popular yang go global. Salah satunya adalah Indomie, Indo Cafe. Okey. Saingannya siapa? Indomie ni adalah mie instant atau mie segera yang paling laris di dunia. Tapi tidak dengan Malaysia. Kenapa? Tu dia balik kepada kebencian. Petronas pernah buka kiosnya di Indonesia. Gagal. Kerana apa?
kerana kebencian antara satu dengan lain. Inilah settingan, dan dia gunakan satu cara yang lebih canggih, cyber troopers ataupun keyboard warriors. Itu dia. Ini memang diorganize oleh the globalists dan sebahagiannya oleh China. Kerana apa? Dia tidak mahu Malaysia dengan Indonesia ni berkawan baik, rapat, seperti hubungan kita semasa Tun Razak memerintah dulu, antara Tun Razak dengan Suharto. Sayangnya Tun Razak hanya dapat memerintah Malaysia selama 4 tahun. Lepas tu beliau pergi ke England mengadakan medical check up dan disahkan meninggal kerana leukemia. Ini persoalan. Umur 48 tahun, beliau ke UK, meninggal di UK. Okey. Satu lagi, Anwar Ibrahim itu sungguh akrab dengan pemimpin-pemimpin Indonesia. Sampai hari ini beliau masih Prime Minister in waiting. Jadi dia, siapa yang mengawal di Malaysia agar Anwar Ibrahim tidak akan jadi Perdana Menteri? Itu dia. Dan kita bergaduh di sosial media. Dan tertangkapnya bocah berumur 16 tahun. Cuba bayangkan kalau beliau ini bergabung dalam cyber trooper atau cyber warrior yang terorganize. Berapa bayaran dia dapat? Dari posting-postingnya, berapa bayaran dia dapat? Cuba bayangkan berapa banyak duit yang dia dapat. Ini saya bukan menuduh dia tu cyber trooper, tapi saya ingin anda semua berfikir. Cyber warriors ni, cyber troopers ni didanai oleh globalis melalui NGO yang ada di Indonesia, NGO yang ada di Malaysia. Itu sebabnya dalam politik kita bergaduh, dalam produk-produk pun kita bergaduh, dalam segala macam kita bergaduh, kerana benda ni organized. Okey, katakanlah dia rekrut 100 orang di Malaysia, 1000 orang di Indonesia. Dia flood social media. Apa akan jadi? Jadi itu yang membuat persepsi negatif kita tentang antara satu dengan lain, yang sebenarnya benda ni terorganize. Jadi fikir-fikirkanlah, kita ni baik, antara Malaysia dengan Indonesia ni baik. Tapi dia sebabkan orang-orang yang tak bertanggungjawab ini, kita bergaduh. Dia orang dapat duit, bukan sikit duitnya. Cyber warrior ni banyak dapat paymentnya, banyak dapat imbuhannya. Itu sebab kalau misal kata satu produk yang sangat popular di Malaysia tapi tidak popular di Indonesia, tapi produk yang dari Indonesia itu popular dari seluruh dunia tapi tidak di Malaysia. Cuba bayangkan kalau produk itu masuk ke Malaysia, kita akrab, rakyat Malaysia akan gunakan produk itu, jatuh tak produk-produk yang popular di Malaysia tu? Fikirkanlah, ini adalah cyber war yang sengaja di set up, sengaja ditubuhkan. Jadi anda harus berfikiran waras, critical thinking. Siapa yang diuntungkan? Siapa yang diuntungkan antara pergaduhan Malaysia dengan Indonesia? Siapa yang untung? Malaysia tidak untung, Indonesia tidak untung. Tapi siapa yang untung? Itu dia. Anda harus berfikir secara kritikal. Jangan tuduh yang Indonesia jahat, Malaysia jahat. Tidak. Ini adalah settingan. Itu sedikit sebanyak dari saya, pengetahuan yang saya ada, pengetahuan yang saya amati, dan dari input-input dari video-video yang tersebar di YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.